Assalamualaikum and hi everyone. I'm going to continue with the second part of my lecture on the topic of conceptual framework. Now I'm going to explain to you about the accounting concepts, assumptions and conventions. Accounting concepts bermaksud prinsip-prinsip yang menjadi asas kepada penyediaan penyata keuangan. Assumptions ni bermaksud andaian-andaian yang digunakan dalam perakaunan, and conventions ni bermaksud amalan-amalan kebiasaan yang digunakan sebagai panduan apabila merekod transaksi perniagaan. Basically ketiga-tiga istilah ni boleh digunakan secara bertukar-tukar. Kadang-kadang kita gunakan istilah accounting concepts. Kadang-kadang kita guna istilah assumptions ataupun conventions. Basically, untuk accounting concepts, assumptions and conventions ni, you all kena mengetahui tujuh concepts ataupun assumptions and conventions. The first one is business entity. The second one is monetary unit. Third, going concern. Fourth, accrual based accounting. Fifth, neutrality. Sixth, materiality, and the last one is comparability. So now let me explain about each concept one by one. The first concept is the business entity concept. This concept assumes that a business is separate and distinct from its owner. Dengan kata lain, di bawah konsep business entity ni, perniagaan dianggap sebagai entiti yang berasingan ataupun independen, bebas daripada pemilik perniagaan. And then items recorded in business books are limited to transactions affecting the business only. So dengan kata lain, item-item yang direkodkan dalam buku perniagaan adalah terhad kepada transaksi yang berkaitan dengan perniagaan semata-mata. And then this concept also implies that the records and reports of a business should not include either the transactions or assets of another business or the personal assets and transactions of its owner. Dengan kata lain, segala rekod dan buku perniagaan tidak boleh mempunyai transaksi ataupun aset perniagaan yang lain atau aset dan transaksi peribadi pemilik perniagaan. So hanya transaksi yang melibatkan perniagaan saja yang boleh direkodkan dalam buku perniagaan. So itu berkenaan dengan business entity concept. So kita pergi pada yang seterusnya, that is monetary unit. So this concept implies that a business should only record an accounting transaction if it can be expressed in terms of money. This means that the focus of accounting transaction is on quantitative information rather than on qualitative information. Monetary unit konsep ini menjelaskan yang perniagaan ini hanya merekod transaksi perniagaan yang boleh dinilai dalam bentuk wang. Ini bermaksud maklumat perakaunan hanya memberi fokus kepada maklumat yang kuantitatif berbanding maklumat kualitatif seperti kepakaran, kemahiran, nilai-nilai kepimpinan, kualiti produk, kualiti pengurusan dan sebagainya. So maklumat-maklumat kualitatif seperti yang saya sebutkan tadi tidak boleh direkodkan dalam maklumat perakaunan. And then konsep ini juga menerangkan the purchasing power of the unit of measure used in accounting, that is the RM, Ringgit Malaysia, does not change. So dengan kata lain, konsep ini menerangkan yang kuasa membeli bagi Ringgit Malaysia tidak berubah walaupun sebenarnya nilai ringgit ni boleh dipengaruhi oleh kadar inflasi di negara kita. Sebagai contoh, nilai dengan RM1
nilai dengan RM1 pada 5 tahun yang lepas, kita boleh beli sebungkus nasi lemak dengan 3-4 jenis kuih. Tapi dengan nilai RM1 sekarang ni, kita hanya boleh beli sebungkus nasi lemak yang kecil saja. So ini menunjukkan yang kuasa membeli bagi RM ni sebenarnya berubah disebabkan oleh faktor-faktor inflasi. Tetapi menurut konsep monetary unit ni, kita andaikan bahawa nilai RM, kuasa membeli bagi RM ni tidak berubah. So kita pergi pada the next concept, that is going concern, ataupun entiti berterusan. So this concept implies that a business is going concern that will continue to operate in the foreseeable future using its assets to carry on its operations and not offering the assets for sale except for stocks. So dengan kata lain, di bawah going concern konsep ni, perniagaan dianggap akan beroperasi secara berterusan untuk satu jangka masa yang panjang, menggunakan aset-aset yang ada untuk menjalankan operasi perniagaan dan bukannya untuk dijual. So kecuali aset seperti stok dan inventory, so aset-aset seperti ini kita akan jual, tetapi aset-aset lain kita akan gunakan untuk menjalankan operasi perniagaan. So going concern concept ni juga implies that the business enterprise will have a long life and that it will last long enough to fulfill its objectives and commitments. Dengan kata lain, konsep ini mengandaikan bahawa perniagaan ni mempunyai jangka hayat yang panjang untuk mencapai objektif dan matlamat perniagaan. So sebenarnya going concern konsep ni membolehkan perniagaan ni membeli aset untuk kegunaan jangka panjang. And then jika andaian going concern ni tak wujud, of course pihak bank tak akan bagi pinjaman jangka panjang kepada perniagaan. So pinjaman jangka panjang ni bermaksud pinjaman di mana tempoh bayaran balik dia lebih daripada setahun. So going concern konsep ni sebenarnya membolehkan perniagaan ni membeli aset untuk kegunaan jangka panjang dan juga membolehkan bisnes ni mendapatkan pinjaman jangka panjang daripada pihak bank. Next kita pergi pada accrual based accounting ataupun perakaunan berasaskan akruan. So this concept implies that expenses for the accounting period incurred must be recorded irrespective of whether they have been paid or not. Ini bermaksud di bawah konsep ini perbelanjaan yang telah berlaku dalam sesuatu tempoh perakaunan mestilah direkodkan. Tidak kira sama ada pembelanjaan itu telah dibayar ataupun tidak. Sebagai contoh, bil elektrik. Biasanya bil elektrik akan sampai pada hujung bulan. Betul tak? So, sebelum abang TNB itu hantar bil kepada kita, kita dah pun menggunakan elektrik sepanjang tempoh sebulan. That means perbelanjaan elektrik telah berlaku dan ini perlu direkodkan sebagai perbelanjaan walaupun bil elektrik masih belum dibayar. Alright, and then this concept also implies that revenues are recorded in the accounting period when they are earned, irrespective of whether the money has been received or not. Begitu juga dengan revenue ataupun hasil perniagaan. Hasil perniagaan perlu direkodkan dalam buku perniagaan sekiranya hasil tersebut telah terperoleh dalam sesuatu tempoh perniagaan. Tidak kiralah sama ada kita telah terima ataupun tidak hasil tersebut. Sebagai contoh,
Katakan bisnes kita dapat order daripada pelanggan, dan bisnes telah membuat penghantaran barang kepada pelanggan. Tetapi bayaran masih belum diterima. Soalannya di sini, adakah jualan telah berlaku? So jawapannya ya, jualan sebenarnya telah berlaku apabila bisnes telah membuat penghantaran barang kepada pelanggan. Jadi bisnes perlu merekodkan ini sebagai hasil jualan. So walaupun bayaran masih belum diterima, tetapi oleh kerana barang telah dihantar kepada pelanggan dan pelanggan pun telah menerima barang tersebut, kita menganggap bahawa jualan telah berlaku dan transaksi ini perlu direkodkan dalam buku perniagaan. And then expenses incurred are then matched with revenues earned, and the difference is known as net profit. So dalam konsep ini juga, perbelanjaan-perbelanjaan yang berlaku dalam sesuatu tempoh mestilah dipadankan dengan hasil-hasil yang diperolehi oleh perniagaan dalam tempoh yang sama untuk mendapatkan untuk mengira net profit ataupun untung bersih. So biasanya kalau jumlah hasil total revenue melebihi daripada jumlah expenses, jumlah perbelanjaan, maka kita akan mendapat net profit ataupun untung bersih. Tapi kalau sebaliknya, kalau total revenues ataupun jumlah hasil kita kurang daripada jumlah perbelanjaan, maka kita akan mendapat rugi bersih. Alright, next kita pergi pada the next concept, that is neutrality. Neutrality. This concept implies that accounting information must be free from bias to be reliable. So dengan kata lain, maklumat perakaunan mestilah tak berat sebelah, tidak berat sebelah, supaya ia boleh dipercayai. Boleh dipercayai ini bermaksud maklumat perakaunan itu mestilah bebas daripada kesilapan. And then this concept also states that neutrality is lost if the financial statements are prepared so as to influence or affect the user to make a decision in order to get a predetermined outcome or result. So maksudnya di sini, neutrality akan hilang apabila penyata kewangan disediakan untuk memberi kesan ataupun mempengaruhi pihak tertentu sahaja. Sebagai contoh, pengurus biasanya akan dibayar bonus daripada keuntungan perniagaan. Semakin tinggi untung perniagaan tu, semakin tinggilah bonus yang pengurus akan dapat. Oleh kerana itu, pengurus dia boleh memilih accounting policy yang akan meningkatkan untung perniagaan supaya dia boleh mendapat lebih banyak bonus. Jadi apabila berlaku situasi seperti ini, maklumat perakaunan yang dilaporkan itu dah jadi tak neutral, dah jadi hilang neutrality, kerana maklumat perakaunan itu hanya menjurus kepada kepentingan pengurus sahaja, dan bukan untuk kepentingan pihak-pihak lain secara am. So di sini maklumat perakaunan dilaporkan ni mestilah orang kata tidak memihak kepada pihak-pihak tertentu saja, tetapi ia mestilah disediakan untuk kegunaan semua pihak. So that is about neutrality. Next kita pergi kepada materiality concept. So this concept implies that financial statements only need to include information that will be significant or material to their users. Alright, so ini bermaksud penyata kewangan perlulah mengandungi maklumat-maklumat yang signifikan ataupun material kepada pengguna-pengguna maklumat perakaunan.
And then a transaction is considered to be material if it significantly affects the reported net income of the business. Okay, so bermaksud sesuatu transaction itu dianggap sebagai material ataupun signifikan sekiranya dia mempengaruhi ataupun memberi kesan secara signifikan ke atas untung bersih yang dilaporkan oleh perniagaan. Okay. For a large business, an expense of a few thousand ringgits would not be material, but for a smaller business, it might be. Okay, so dengan kata lain, bagi perniagaan yang besar, okay, perbelanjaan yang melibatkan 2-3 ribu ringgit sebagai contoh, mungkin dianggap sebagai tidak material kepada perniagaan yang besar. Okay. Tetapi bagi perniagaan yang kecil, okay, bagi perniagaan kecil-kecilan, okay, perbelanjaan yang bernilai 2-3 ribu ringgit tu mungkin dianggap sebagai signifikan kepada perniagaan tersebut. Okay. So sebenarnya materiality concept ni dia bergantung kepada saiz perniagaan. Okay. Sebagai contoh, okay, satu perniagaan yang besar, okay, yang mempunyai keuntungan tahunan sebanyak RM1 juta, okay, dan perniagaan itu telah membeli alat tulis bernilai RM2,000, bernilai RM2,000, okay. Okay, amount alat tulis sebanyak RM2,000 bagi perniagaan yang besar, okay, boleh dianggap sebagai tak signifikan kerana ia hanya melibatkan 0.2% daripada keuntungan tahunannya. Okay. Jadi perniagaan besar ni tak perlu melaporkan belanja alat tulis sebanyak RM2,000 ni dalam penyata keuangan, ataupun dia hanya boleh memasukkan, okay, dia boleh memasukkan perbelanjaan alat tulis ini dalam belanja-belanja yang lain dalam penyata keuangan. Okey. Walau bagaimanapun, okay, bagi perniagaan kecil yang mempunyai keuntungan tahunan RM20,000 katakan, perbelanjaan alat tulis sebanyak RM2,000 boleh dianggap sebagai signifikan ataupun material kepada perniagaan itu kerana ia melibatkan 10% daripada jumlah keuntungan. Okey, 2,000 daripada 20,000 adalah sebanyak 20% daripada jumlah keuntungan. Oleh itu, perbelanjaan alat tulis sebanyak RM2,000 tadi perlu dilaporkan dalam penyata keuangan perniagaan. Okey. So itu berkenaan dengan materiality concept. Okey, kita pergi pada konsep yang berikutnya, that is comparability ataupun kebolehbandingan. Okey. So di sini comparability concept implies that users must be able to compare an entity's financial statements through times to identify trends and with other entities' financial statements to evaluate their relative financial position and performance. Okey, dengan kata lain, okay, maklumat perakaunan, okay, mestilah boleh dibandingkan, okay, daripada satu tempoh ke satu tempoh yang lain untuk mengenal pasti trend perniagaan. Okay, sama ada trend ni sebagai contoh trend keuntungan. Sama ada trend keuntungan tu semakin menaik, okay, atau semakin berkurang ataupun sama saja. So kalau kita penyata keuangan tu, okay, mestilah kita boleh dibandingkan daripada satu tempoh ke satu tempoh yang lain supaya kita boleh mengenal pasti trend. Contohnya trend keuntungan. Okay. And then yang kedua, penyata keuangan juga, okay, mestilah boleh dibandingkan dengan penyata keuangan perniagaan yang lain. Okay, supaya kita boleh bandingkan contohnya dari segi pencapaian ataupun keuntungan. Okay, so kita boleh penyata keuangan juga mestilah kita boleh bandingkan, okay, antara penyata keuangan perniagaan kita dengan perniagaan-perniagaan yang lain supaya kita boleh buat perbandingan, okay, dari segi keuntungan. Okay, perniagaan mana yang lebih untung? Adakah perniagaan kita ataupun
perniagaan-perniagaan yang lain di luar sana. Okay. So itu berkenaan dengan comparability concept. Okay. So actually itu saja berkenaan dengan accounting concepts, assumptions and conventions. Okay, seterusnya saya akan masuk kepada qualitative characteristics of financial statements ataupun ciri-ciri qualitative financial statements. Okay, basically ciri-ciri qualitative financial statements ni consists of four characteristics. Okay, the first one is understandability ataupun kebolehfahaman. Yang kedua, relevance. Okay, kerelevanan. Okay, ketiga, reliability ataupun kebolehpercayaan. Dan yang keempat, consistency ataupun ketekalan, ya, ataupun istiqamah lah, ya, kalau dalam istilah bahasa Arab, ya. Okay, kita tengok the first one. Okay, the first qualitative characteristic, that is understandability. Okay, so this characteristic, okay, implies that, okay, the quality of financial information, okay, which makes it understandable by people with reasonable background knowledge of business and economic activities. Alright. So ini bermaksud, okay, maklumat kewangan yang disediakan oleh sesuatu perniagaan mestilah boleh difahami oleh orang ramai yang mempunyai latar belakang pengetahuan yang munasabah, okay, dalam bidang perniagaan dan ekonomi. Okay, selain daripada itu, okay, understandability requires the information presented in financial statements to be concise, complete and clear in presentation. Okay, dengan kata lain, okay, kebolehfahaman, okay, memerlukan maklumat perakaunan tu dilaporkan dalam penyata kewangan secara ringkas dan padat. Concise ni maksudnya ringkas dan padat, lengkap dan juga jelas. Okay? So itu yang dimaksudkan dengan understandability characteristic. Okay? Next kita pergi kepada relevance ataupun kerelevanan. Okay? So this characteristic, okay, implies that the information must be relevant to the needs of the users. Okay? Which is the case when the information influences the economic decisions of users. Okay? Dengan kata lain, maklumat perakaunan ni mestilah boleh memberikan impact ataupun boleh memberi mempengaruhi pengguna-pengguna maklumat perakaunan untuk membuat keputusan. Okay? Alright. So the relevance characteristic of financial statements, okay, may involve reporting particularly relevant information or information whose omission or misstatement could influence the economic decision of users. Okay, dengan kata lain, okay, maklumat yang relevan ini bermaksud sekiranya maklumat itu tak dilaporkan ataupun digugurkan daripada penyata kewangan, ia akan memberikan kesan yang signifikan terhadap keputusan yang dibuat oleh pengguna maklumat perakaunan. Okay, so maklumat yang relevan ni perlulah dimasukkan dalam penyata kewangan supaya dia boleh membantu pengguna-pengguna maklumat perakaunan di luar sana untuk membuat keputusan. Okay. So the next characteristic of financial statement is reliability ataupun kebolehpercayaan. Okay. So this characteristic implies that the information must be free of material errors and bias and not misleading. Okay. So dengan kata lain, okay, maklumat perakaunan yang boleh dipercayai, okay, yang reliable, mestilah bebas daripada kesilapan yang material ataupun kesilapan yang signifikan dan juga bias. Mestilah bebas daripada bias ataupun berat sebelah, okay, dan tidak mengelirukan. Okay. Okay, reliability ni actually refers to the trustworthiness, okay, of the financial statements. Okay.
Can the end users trust what is on the financial statements? Okay, so itu persoalan yang kita kena tanyalah. Okay, sama ada end users, okay, trust on the financial statements or not. Okay, so dengan kata lain, reliability ni dia melibatkan kepercayaan. Okay, kepercayaan tentang maklumat perakaunan yang dilaporkan. Okay, maklumat perakaunan mestilah dilaporkan secara jujur, tepat, neutral, lengkap dan boleh disahkan supaya ianya boleh dipercayai oleh pengguna-pengguna maklumat perakaunan. Okay, and the last characteristic is the consistency characteristic. Okay. So, consistency refers to the principle that companies should use the same accounting methods to record similar transactions over time. Okay, dengan kata lain, perniagaan mestilah menggunakan kaedah perakaunan yang konsisten untuk merekod transaksi yang sama dari semasa ke semasa. Okay, in other words, companies shouldn't bounce between accounting rules and treatments to manipulate profits or other financial statement elements. Okay, dengan kata lain, bisnes ni dia tak boleh simply tukar polisi ataupun kaedah perakaunan untuk memanipulasikan keuntungan perniagaan ataupun elemen-elemen penyata keuangan yang lain seperti aset, okay, liability dan juga equity pemilik. Okay. Sebagai contoh, dalam perakaunan ada 3 jenis kaedah yang boleh digunakan oleh perniagaan untuk menilai inventory ataupun stok. Okay, kaedah yang pertama, first in, first out method. Kaedah first in, first out. Okay, kaedah yang kedua adalah kaedah purata wajaran ataupun weighted average method. Kaedah yang ketiga adalah last in, first out method. Okay, ataupun LIFO method. LIFO method. Okay. So, apabila perniagaan ni dia telah memilih kaedah yang pertama tadi, kaedah first in, first out ataupun FIFO method, okay, maka kaedah tersebut mestilah digunakan secara konsisten dari setahun ke setahun dan tidak boleh sewenang-wenangnya diubah oleh perniagaan. Okay. So, itu berkenaan dengan consistency characteristic. Okay guys, that's all about the topic of conceptual framework. Okay, thank you very much. Assalamualaikum.